60 salad ingredients in Indonesian language. 60 bahan-bahan salad dalam bahasa Indonesia. Salad. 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 Vegetables, sayur-sayuran, sayur-sayuran, fruits, buah-buahan, buah-buahan, string bean. Buncis, kacang buncis, buncis, kacang buncis. Long bean, kacang panjang, kidney bean. Kacang merah, kacang merah, green bean, kacang hijau, snow pea. Kacang kapri, cauliflower, kembang kol, cabbage, kubis, kol, sawi. Kubis, kol, sawi. Brussels sprouts. Kubis Brussels. Kubis Brussels. Lettuce. Selada. Selada. Watercress. Selada air. Selada air. Spinach. Bayam. Bayam. Eggplant. Terong. Terong. Carrot. Wortel. Wortel. Radish. Lobak. Lobak. Yellow onion. Bawang bombay. Bawang bombay. Red onion. Bawang merah. Bawang merah. White onion or garlic. Bawang putih. Bawang putih. Bamboo shoot. Rebung. Rebung. Bean sprout.
Tauge. Tauge. Beetroot. Ubi bit merah. Ubi bit merah. Corn. Jagung. Jagung. Cucumber. Timun. Timun. Pumpkin. Labu. Labu. Potato. Kentang. Kentang. Sweet potato. Ubi jalar. Ubi jalar. Mushroom. Jamur. Jamur. Broccoli. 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 Raisin. Kismis. Kismis. Watermelon. Semangka. Semangka. Orange. Jeruk. Jeruk. Apple. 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 Grape. Anggur. Anggur. Pear. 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 Avocado. Alpukat. Alpukat. Strawberry. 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 Blueberry. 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 Pineapple. Nanas. Nanas. Mango. Mangga. Mangga. Tomato. Tomat. Tomat. Olive oil. Minyak zaitun. Minyak zaitun. Sauce. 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 Salad dressing. Saus salad. Saus salad.
protein, protein, protein. Bean curd or tofu, tahu, tahu. Chicken breast, dada ayam, dada ayam. Tuna, tuna, tuna. Salmon, salmon, salmon. Beef, sapi, sapi. Boiled egg, telur rebus, telur rebus. Nut, kacang, kacang. Cashew nut, kacang mete, kacang mete. Soya bean, kacang kedelai, kacang kedelai. Seed, biji, biji. Sesame seed, biji wijen, biji wijen. Sunflower seed, biji bunga matahari, biji bunga matahari. Pumpkin seed, biji labu, biji labu. Cheese, keju, keju.